Assalamualaikum. So hari ni aku dah dapat barang aku beli kat Shopee, AirPods Pro. So dalam ni dia bagi AirPod dengan dia bagi AirPod dengan face mask lah, face mask, face mask lah. Okay, kita tengok apa yang dia bagi juga. Buat juga dia packing berpenapis siut. Dia ada ANC quality. Orang tahu tak, aku beli AirPods Pro ni harga dia 3 angka je, tak sampai 4 angka pun. Tapi tak adalah murah sangat, tak adalah mahal sangat. So jom kita unboxing apa yang ada dalam AirPods Pro ni. Dengar ni dia mantap gila. Tak mahal ni, pasal kita bagi dulu lah. Dia punya tu, dia punya cuping dia, kata pembuka kotak. Koyak lah dia ni. Dia ganas sikit tau. Tak ada. Ya Allah, susah dia dah buka. Ya Allah, ni lagi susah daripada ikat kertas SPM masa jawab SPM. Dia rasa saya nak buka plastik ni koyak. Aku jadi rasa macam nak buka gila. Ya Allah, susah sangat. Aduh, benar lah. Kat kotak pun benar dah. Wah, payah betul buka benda ni. Aduh, boleh pun. Tengah. Bunyi dia mantap siap buka dia punya tu. Oh, susahnya nak buka kotak ni. Okay, tengah. Mantap. Okay, design by Apple in California. Dengar. Dengar aku buka, dengar. Ni baru namanya unboxing, kau kena dengar satu-satu. Dengar. Mantap siap. Okay. Dalam ni dia bagi lagi kabel wire. Lagi dia bagi earbud punya tu, simpanan dia. Macam apa susah kalau hilang pakai ni. Kabel USB-C. Itu je lah apa yang perlu dapat dalam kotak ni. So kalau korang nak link dia punya barang kat Shopee, beritahu aku. Okay, harga dia tak adalah murah sangat dan tak adalah mahal sangat. Harga mampu bilik 3 angka.